Wah, cepat. Ini kau mau punya sama juga macam ni, mau main ni. Kau tak kerja nak guna. Ah, bagi aku ni, aku OP. Okey dah. Okey, ready. Tak pakai handphone je. Okey. Satu. Sempat lagi ni. Nak bergambar. Sesi lompat ni, Oh, okey, lompat depan sikit. Nampak air. Kira Zul, jangan kira kita lompat ke. Jap. Kau nampak. Mula-mula biasalah. Nampak. Baring. Depan lagi. Lompat. Lompat terus dalam air. Ha? Tak sini je. Taklah tengah tengok cahaya. Okey, sini. Ini okey. Oh, mentari gelap kan. Ah, okey. Kau macam nak tenggelam laut. Betul. Jumpa yang tinggi. Dah. Tolong. Lolo aja. Tengok muka. Gambar gelap ke apa ke? Okey, ni okey. Ya. Apa nak cakap apa? Jangan ambil gambar dulu, Okey, 1 2 3. Lagi sekali 1 2 3. Lompat. 1 2 3. Tipu. Okey, video. Baik semula. Dia tipu. Okey, jangan. Okey. 1 2 3. Okey, video ucapan cepat. Boleh dengar ke? Boleh. Okey, ucapan perempuan. Okey, cakap. Nak cakap apa? Cakaplah sana daripada pejabat tanah. Selamat datang ke Pulau Dayang. Selamat datang ke Pulau Dayang. Okey. Ready. Okey, dah ready. Okey. 1 2 3. Selamat datang ke Pulau Dayang. Subscribe guys. Lempuk yang like and share. Lempuk rasa kubu ah. Jalan. Viral muka. Aku nak baik tak pakai tu. Pakai lampu. Kalau kau hancur, kita orang tak ada tegak ni. Aku mesti split kau.